Di sini pengumuman dibuatkan supaya mereka. Over 4,000 licensed petty traders and hawkers on Penang Island will receive a RM500 cash aid from the state government under Penang Peka 2.08 package. Penang Island City Council and BPP Mayor Datuk Yeow Tong Siang said 1,950 licensed petty traders and 2,673 hawkers were eligible for the aid. The aid is part of RM76 million Peka Penang 2.0 announced by Chief Minister Chow Kon Yeow earlier this month. Telah pun mengumumkan bantuan rakyat Pulau Pinang 2.0 antaranya kepada peniaga kecil berlesen dan penjaja bertagging. Bantuan one-off RM500 ini akan disalurkan kepada mereka secara berperingkat. Dan di sini seramai 1,950 orang penjaja kecil lesen dalam premis makanan dan juga 2,673 penjaja bertagging yang membawa jumlah 4,623 yang akan layak terima bantuan one-off RM500 ini.